mau dia kau ni. Kamu dah kerja nanti lah, pan. Kena dokter. Mana dulu? Batak kai, komodo, baring biru. Dengan apa nak kano? Khusus yuk kau dulu. Dia dulu. Beri gas nanti. Boleh jalan ni. Mari. पोट डा क्लीन करती है ना सर क्लीन करना होती है जानो Ya, otro cagando.
ಹಾಕುವಾಗೆ ಶುದ್ಧ Thank you.
Bye.